Thank you.
Tom. إن ملائكته يصلون صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في الكتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita memperteguhkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mematuhi segala suruhannya dan menjauhi segala tegahannya. Semoga kita sentiasa terpelihara daripada segala perbuatan yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Halal dipatuhi, kehidupan diberkati. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah menentukan syariat Islam sebagai panduan dalam segala aspek kehidupan manusia. Aspek pemakanan halal juga menjadi perkara yang sangat penting untuk dituruti oleh umat Islam. Sehinggakan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita supaya memastikan makanan atau minuman yang dimakan adalah halal lagi baik. Renungkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 168 yang bermaksud, wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh yang terang nyata bagi kamu. Dalam Al-Quran, perkara halal dan tayyiban disebut berulang kali, menunjukkan betapa Islam sangat mementingkan kita untuk memilih sumber makanan yang halal lagi baik. Namun begitu, masih ada yang tidak memahami dan mengambil mudah perkara ini. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal halal bayyin wa innal harama bayyin." Yang bermaksud, sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Sebenarnya Islam telah meletakkan garis panduan dalam aspek pemakanan. Ada yang beranggapan halal itu hanya tidak mengandungi unsur-unsur yang haram, yakni seperti khinzir dan arak semata-mata. Sedangkan aspek sumber kewangan, kebersihan, kesucian, cara pengendalian dan pemprosesan sesuatu makanan itu juga perlu diberi perhatian. Dalam pada itu, kita seharusnya memilih makanan yang berzat dan berkhasiat daripada sudut kesihatan dan keselamatan kepada tubuh badan manusia. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aspek pemakanan halal sangat berkait rapat dengan ibadat kita sehari-harian. Kita bukan sahaja perlu memastikan sumber makanan diberikan kepada isteri dan anak-anak adalah halal lagi baik. Bahkan sumber pendapatan daripada pekerjaan kita itu juga mestilah tidak melanggar aturan syariat Allah. Kesan daripada sumber makanan yang haram ini menjadikan penyebab rosaknya iman, amalan dan doa tidak dikabulkan. Ia juga menjadi asbab kepada kerosakan akhlak, bahkan menjejaskan pembinaan keluarga dan pembentukan peribadi, terutama pada diri anak-anak kita. Renungkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ya'tiyanna 'alanna si zamanun la yubalil mar'u bima akhadha al-mala min halalin am min haram." Yang bermaksud, akan tiba satu zaman di mana seseorang itu tidak menghiraukan dari mana datangnya harta, apakah daripada yang halal ataupun daripada yang haram. Islam turut mengajar kita supaya membina sesuatu perkara atas keyakinan, tanpa syak dan ragu-ragu. Oleh sebab itu, Islam memberikan panduan supaya kita menjauhkan diri daripada perkara atau makanan yang meragukan.
Inilah jalan paling selamat supaya kita tidak terjerumus ke dalam perkara yang haram. Imam Muslim meriwayatkan lagi daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Faman ittaqa syubhati istibara'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil harami karra'i, haulal hima yushiku an yarta'a fi. Ala wa inna li kulli malikin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu." Yang bermaksud, sesiapa yang menjaga diri daripada perkara-perkara syubhah, maka dia telah membersihkan agama dan kehormatannya. Dan sesiapa yang terjatuh ke dalam perkara syubhah, dia akan jatuh ke dalam perkara haram. Seperti mana pengembala yang mengembala di sekitar kawasan larangan, dibimbangi haiwan ternakannya akan meragut makanan di dalamnya. Ketahuilah bahawa sesungguhnya bagi setiap raja itu ada kawasan larangan, dan kawasan larangan Allah ialah perkara-perkara yang diharamkan. Mimbar ingin mengingatkan para jemaah sekalian, perbaiki sikap kita dalam pemilihan produk makanan, terutama ketika hendak mengunjungi premis-premis makanan. Beberapa perkara perlu kita lakukan, yang itu, yang pertama, utamakan premis makanan yang dimiliki oleh orang Islam dan menyediakan juadah yang halal lagi bersih. Ini bagi memastikan makanan yang disediakan tersebut benar-benar menepati kehendak syarak dan mencapai halal dan thayyibah. Yang kedua, pastikan premis tersebut tidak mencampur adukkan di antara makanan yang haram dan diragui status halalnya bersama dengan makanan lain yang halal. Jika perkara ini berlaku, buatlah aduan kepada pihak berkuasa kerana dibimbangi logo halal yang dipamerkan adalah tidak sah atau berlaku pelanggaran terhadap syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh JAKIM. Yang ketiga, ambil tahu dan cakna terhadap isu pemakanan halal serta berilah kefahaman kepada anggota keluarga untuk memahami kepentingan pemakanan halal dalam pembentukan rohani dan jasmani kita. Sememangnya ketika ini terdapat banyak premis makanan yang menyediakan pelbagai jenis juadah, terutama daripada luar negara. Ingatlah bahawa biarpun hidangan tersebut nampak menyelerakan, namun kita perlu berhati-hati dan teliti supaya kita tidak terjebak dengan pemakanan yang haram dan syubhah. Yang keempat, didik diri sendiri dan ahli keluarga untuk sama-sama menjaga dan mempraktikkan pemakanan halal setiap masa. Ingatlah bahawa makanan yang halal menjamin keberkatan, makanan yang haram mengundang kemurkaan Tuhan. Semoga dengan kesungguhan kita memastikan pemakanan halal dalam keluarga melalui sumber pendapatan yang halal akan dilimpahi dengan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah, renungkan beberapa kesimpulan sebagai panduan kita bersama. Yang pertama, Islam memberi panduan dalam segala aspek kehidupan manusia, termasuklah aspek pemakanan halal. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita supaya memastikan makanan atau minuman yang diambil adalah halal lagi baik. Yang kedua, fahami konsep halal haram dan syubhah sebagaimana yang ditegaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kehidupan kita terpelihara daripada keburukan dan kerosakan akibat pengabaian terhadap panduan syariat. Yang ketiga, pastikan sumber makanan diberikan kepada isteri dan anak-anak adalah halal lagi baik serta diperoleh daripada pendapatan yang tidak mengandungi unsur-unsur haram. Marilah kita hayati firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mu'minun ayat 51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna 'alim. Yang bermaksud, wahai rasul-rasul, makanlah daripada sesuatu yang baik-baik dan kerjakanlah amalan soleh. Sesungguhnya aku mengetahui apa yang kamu kerjakan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم، فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا كبوه دولي يان مها موليا سري بادوكا باغيندا يان دي برتوان أغوم السلطان عبد الله عاية الدين المصطفى بالله شاه ابني المرحوم سلطان حجي أحمد شاه المستعين بالله. وكذلك كبوه دولي يان مها موليا سري بادوكا باغيندا راجا برميسوري أغوم تنكو حجه عزيزه أمينه ميمونه إسكندرية بنتي المرحوم متوكل على الله سلطان إسكندر الحاج. اللهم اجعل بلد ماليزيا آمنا مطمئنا، سخاء رخاء، دار عدل وإيمان، وأمن وأمان، وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang taat melaksanakan kewajipan solat, membayar zakat kepada pusat pungutan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib dan menginfakkan harta melalui ibadah wakaf. Berkatilah dan rahmatilah segala usaha kami dalam memenuhi kewajipan zakat dan wakaf pada jalanmu. Jadikanlah harta dan zakat, harta zakat dan wakaf ini sebagai saham kami di akhirat kelak. Ya Allah, permudahkanlah Mawib dalam mengagihkan zakat kepada para asnaf dan menguruskan harta wakaf dengan sebaik-baiknya demi manfaat umat Islam di wilayah persekutuan. Ya Allah, kurniakanlah juga kepada kami kesejahteraan, keamanan, keselamatan serta perlindungan daripada musibah, bala bencana dan wabak penyakit berbahaya khususnya COVID-19. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد
صلاة أكبر الله لا إله إلا الله صراط الذين أنعمت اسم ربك الذي خلق سوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى بل توسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الفاتحة. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ها
حمدا هامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعما ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها عافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سفرات الموت والنجاة من النار والعفو إن الحساب اللهم أهينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وشنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الأجل والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الناجين والفائزين والمتفوقين في كل امتحان في الدين في الدنيا والآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلى